korang ni nak buat logo yang nampak apa lah, logo huruf kan. Macam kat thumbnail. So, tanpa yang mana lagi, jom kita mula. Okay, mula-mula korang pergi Google. Korang type pixlr.com. Okay, korang kan. Okay, korang akan jumpa macam ni. Set je lah. Okay, ni foto editor. 21. Klik. Kita pilih yang atas Pixlr E. Oh, Pixlr X susah. Ini kita boleh advance. Kita boleh pilih banyak-banyak. Okay, ingat pilih E. Okay, pilih E. Okay. Lepas korang dah pilih E tu, jangan tekan open image. Ni. Saya buat 3 contoh. Ini apalah. Okay, jom kita create new. Cakap korang kan korang ada create new. Okay, ni 800. Kita nak 800 per 800 sebab kebanyakan social media dia punya logo default, dia punya logo default 800. Okay, soalan title tutorial logo. Tutorial. Okay, korang tekan enter. Okay, ni kita dah sampai dah. Okay, mula-mula korang tekan tambah plus. Belum. Sebelum tu korang pergi ke Google. Korang type lah DaFont.com. Ni korang boleh pilih lah korang punya. Okay, kalau saya, korang ada banyak yang ni tu, handwriting, graffiti, trash brush, semua old school. Okay, kalau saya suka pakai yang mana Arabic, Chinese. Okay, saya suka pakai yang ni dekoratif. Mungkin dekoratif. Pesta tahun baru pun ada. Okay, kita pilih model. Okay, long shot. Kita pilih long shot. Korang tekan download. Bukan download zip. Tapi korang kena extract dulu. Okay, nak extract dia saya tak boleh tunjuk. Sorry sangat-sangat saya tak boleh tunjuk sebab Google tak bagi. Google tak bagi, Windows ni tak tahu lah, dia tak boleh ikut kat File Explorer. So saya akan extract. Tunggu. Okay, saya dah extract. Kejap dia extract dia. Okay, korang tekan gambar ni tulisan kan, korang nampak kat tengah. Lepas korang tengok kiri ada banyak sini. Korang ada tulis T. Dia ada tulis T. Korang tekan T. Korang tekan dekat center tengah. Ataupun korang dekat mana, korang tekan add. Okay, kita tulis dulu. Contoh saya nak tulis A. Mungkin A. Okay, kita boleh pilih font. Okay, saya nak tukar dia punya gaya tulisan kan. Korang tengok sini. Lepas tu korang pergi atas. Ada atas. Lepas tu belok kiri sikit. Ada font. Korang tekan add local font. Okay, korang pilih yang korang dah extract tadi. Long shot. Okay, long shot. Tada. Okay, size dia biasa saya guna 500. Okay, dah. Okay, color dia pula kan. Memang dah dekat center dah ni. Okay, dia ke bawah sikit. Okay. Okay. Dah. Okay, zoom out sikit. Korang scroll mouse. Okay, dah. Ni fill kan. Kat sebelah saya ada fill. Fill ni ya putih kan. Senang.